Sasha. Split trip. We're going for Sekinchan. Three guys, two girls. Most of them from BUM staff. They're not staff, student. I'm a staff. Just coming. Sekinchan. See what? What do you call it? Sekinchan. Yeah. Bro. Bro. Kenalkan diri. Bro Nafis. My name is Mom Nafis. And Mom Nafis. And yeah, my name is Afwan. Yeah, I'm a student from Nasindo. Yeah, I'm going for a Sekinchan trip with these boys. Okay, shoot. Okay, now we're waiting for the girls. Get ready to for the Sekinchan trip. And now it's 3:34 PM. In PJ. In PJ. Yeah, we still in PJ. Vlogging start. Okay, ini budak-budak yang nak pergi Sekinchan. Cakap nama dia. Cakap hai. Dia nak cakap menyampau weh. Hai. Okay, so trip Sekinchan. Kita akan sampai dalam pukul 5. 5.30. Main lewat. Okay. Okay. Beautiful temple inside, since they don't allow any camera inside, so sadly we can only show you the outside of the temple. Oh my god. So, how? Ha? Cantik gila. Yeah. It. Cakaplah cantik. Kalau pukul 5:37, kita dekat Sekinchan, dekat dengan sawah padi. And maybe lepas pukul 7, kita akan ke mana? Pantai kat sebelah sana. So, sekarang kita tengok jual luar. Okay. Wait. Photographer. Tu je. Dekat Sekinchan. Alright. Hai. Dah makan? Minum je. Nanti nak makan apa? Makan sama-sama. Sama-sama. Cakap. Potong ketam ikan. Yes. Okay. We are datang untuk sunset. Yeah, this is sunset. This is the kitchen. What's the reason we coming here? It's for the sunset. And this is Sabrina. Oh, nama kau Sabrina? I didn't know her name. Okay, by the way, this is
sunset. This is one of the most greatest thing about Sekinchan, is watching the view of sunset. Sadly, not a lot of people are here. Only this one nak makan bersama-sama punya budak. Sama-sama dengan budak. Tolong nak dini. Ini nak. Didik apa? Inilah gambar tempat. Tak nak. Kau belanja aku makan. Okey. Ajit. This is how you take selfie. Your landscape. With phone. Eyeglass. Samsung. And me. Me. Tapi just banyak orang tu. Jadi kita tak ada tu ni selfie. Benda ni okay. Kan. So kita dekat payung. One of the best nasi lemak lah here. Kan orang mesti kena nombor 2 in Malaysia. Nasi lemak umur ni open until 3 o'clock in morning. Everybody knows here, everybody come here to makan nasi lemak. We call nasi lemak bumbung because there is no bumbung. What the? There is no bumbung. There is called nasi lemak bumbung. What? Kau nampak sangat. Any words? Lapar. Lapar gila. Lapar ngantuk. Ngantuk. Tak, dia nak makan bersama-sama. Bersama-sama dia. Bersama-sama dia. Nah, bersama-sama dia. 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 Alah, bersama-sama kita je lah. Everybody.